apa khabar? Nama aku Baby Boy dan selamat datang kepada channel aku, Baby Boy. Okey, jadi nama Beyblade ni adalah Imperial Dragon. Jadi aku akan unboxing sekarang. Dan pertama kita akan tengok pasal brand dia. Brand ni adalah Flame. Punya nombor adalah B154 DX1 pada attack. Red speed bersistem GT layer system. Logo Beyblade besar dan logo GT layer system. Kita tengok di atas ada gambar Beyblade dan gambar driver. Dia adalah owner dia. Nama owner dia adalah Drum. Jadi kita tengok di sebelah kanan pula kita ada layer, kita ada driver dan kita ada barangan dia. Jadi imperialdragon.ag. Kita tengok di tepi pula ada Beyblade S Dragon iaitu layer dia. So di belakang kita akan tengok di belakang pula. Okey, dia punya type dia adalah attack dan nama dia adalah Imperial Dragon. Dia punya gachi chip adalah Dragon, dia punya base adalah Imperial, dia punya driver adalah Ignition. Jadi dia punya gimmick adalah pada base dia, dan driver dia boleh berpusing lawan arah jam dan pusing arah jam. Jadi tanpa buang masa, jadi aku akan buka kotak Beyblade ni. Sabar ya. Okey, jadi aku dah jumpa gunting dan kita akan buka. Pada budak-budak yang untuk membuka kotak Beyblade, kalau ada dia punya selotip, korang kena minta kebenaran pada ibu bapa korang supaya berhati-hati untuk membuka kotak Beyblade. Jadi jika yang meminta kebenaran pada ibu bapanya, tangan dia akan selamatlah. Dan jika tidak meminta kebenaran, tangan dia akan cedera. Okey, jadi susah sangat, jadi aku dah buka. Jadi aku dah buka dah. Dalam ada tulisan Imperial Dragon. Jadi kita akan dapat ni kita punya grip. Ada punya layer. Ni kita ada ni launcher tali. Oh, belogo mana dia? Okey, akan dapat apa? Dapat ni. Aku ingatkan dapat driver ignition je. Memanglah fact-nya. Okey, jadi aku akan cerita satu persatu part pada Beyblade. Part pertama kita ada layer dia adalah, nama layer dia adalah apa nama layer dia, lupa apa nama. Okey, layer dia adalah Imperial Dragon dan gachi chip dia adalah Dragon. Sangat bagus. Ni, korang nampak perbezaan kepada gachi chip Dragon baru dan lama. Nampak perbezaan kerana yang baru punya ada satu mata dan punya lama ada dua mata. Jadi ada dalam beberapa warna. Dalam dia ada 4 warna. Putih transparent, silver, 5. Putih transparent, silver, gold, shining, blue and green for ice. Jadi dia adalah jenis right spin Beyblade, bukan left spin Beyblade. Gachi chip adalah right spin, base pun right spin. Itulah. Okey, corak dia pun sangat cantik kerana corak gachi chip Dragon yang dulu sangat buruk. Kerana yang ni adalah sangat cantik. Jika korang tahu, korang kena tengok perbezaan gachi chip pada korang punya S Dragon and Imperial Dragon. Jadi aku dah tengok dah perbezaan dia sangat bagus. Dan kita akan ceritakan pasal base ni. Base dia, seperti aku cakap, base dia ada gimmick dia dan dalam beberapa warna. Sekejap aku kira dulu.
Okay, dah ada 6 warna. Pertama kita ada silver. Ni silver pada besi. Oh, yang ni besi lah. Ni besi. Bukan, yang ni silver, biru, putih, gold, red and blue transparent. Dan aku pun ada gimmick dia. Kalau korang lawan banyak-banyak, gimmick akan keluar. Jadi kalau korang bagi gimmick dia ada, korang kena pertama, korang kena tarik ni kuat-kuat. Kalau korang bagi getah ni dan keluar, korang kena tarik ni satu, korang tolak ni ke depan bagi untuk bertahankan ni. Okey, jadi dia nampak warna merah. Ni pun sama kita akan buat. Okay, korang tengok betul-betul. Kalau korang tengok dia ada keluar warna merah. Dia ada keluar warna merah kan. Okay, sangat bagus. Dan ni ada mata dia, sangat cantik. Dan kita akan pergi ke part seterusnya, iaitu this. Okay, this adalah BL, iaitu Blitz. Dan dia ada pedang. Sangat cantik dan dia pernah dijumpakan dalam Beyblade Lord Springen / Valkyrie. Itu sahaja Beyblade kita dapat jumpa this Blitz. Jadi sangat cantik. Dan jika Beyblade kita masuk ke stadium, biasanya kita punya yang nampak keluar ni dia akan macam ni. Jadi kalau korang launchkan, dia akan jadi macam ni. Hebat. Bagus. Pernah dijumpakan dalam Valkyrie. Sebab aku tengok pertama kali Valkyrie berlawan dengan S Dragon, aku tengok gold shining dia keluar, sangat cantik, sangat hebat dia telah versekan Beyblade S Dragon pada masa itu. Jadi Blitz, aku akan pergi ke part seterusnya, iaitu part terakhir, Driver. Okay, ini adalah part terakhir. Nama Driver ni adalah Ultimate Reboot dan versi lama, jadi senang untuk mempertahankan Beyblade Attack, sangat bagus dan hebat lagi. Jadi aku akan jumpa drivernya dekat Beyblade baru ke depan lah. Jadi kita akan pasang semua komponen dia, dan kita akan test spin pada stadium. Ok, dan ini adalah stadium aku. Jadi kita akan test spin dalam 3, 2, 1, go shoot. Attack. Bagus, attack adalah attack type. Aku akan battle Beyblade ni dengan Beyblade lain. Jom battle. Beyblade pertama aku akan battle iaitu Imperial Dragon versus / Valkyrie Zan. Kita battle attack lawan attack. Jadi kiraan aku dalam 3, 2, 1, ayo lakukan. Shoot. Korang tengok kelajuan mereka. 1-0. Satu mata oleh Beyblade Imperial Dragon dalam kita akan buat dalam Beyblade kiraan 3, 2, 1, go.